Stuart Carrington 24. Six. Thank you. 35. 38. 46. 54. 62. 70. 78. 81. 85. 90. 96. 103 and the frame, Barry Holdings.16. 31. 46.
完了。Carrington 61. George Carrington 1. Twenty-three. Fifty-four. 61. 63. 66. 70. Eighty-eight, and the frame. 22. 29. 43.
50. Sixty-four. 69. And the frame. 22. 37. 45. 51. 67. 73. 89. 105. 113. 160. 120. 125.
131.